sa mga nga lagi dalaw, anga ba mo bisen? Anga sa mga alumni guys. Yeah. Yeah, let's go, bro. Korang pa ta may gigi nga tulumati kada pagitongan. Oh my god! Wow! Hari ni kita bukan nak review Maggi. Oh, okay. Hari ni kita nak review sambal bilis garing gaso. Oh. Sambal bilis garing ni ada dua jenis. Jenis. Yaitu teman-teman, ialah sambal bilis garing biasa. Okay. Yang kedua yaitu sambal bilis garing 3 kali pedas gila. Okay. Kali ni kita akan unboxing sambal bilis garing biasa dulu, okey? Okey, brother. Okey, tolong buka. Buka eh. Terbukti guys, okay, kita belum makan lagi. Betul. Okey. Kita buka lah. Kita rasa yang biasa dulu. Okay, guys, kita tinggal pisau. Ini sambal ya. Uish. Oh guys. Oh. Apa tak guys? Gila-gila gini lah guys. Guys. Bikin sambal guys. Okay. Sebelum makan macam biasa lah. Masih makan dulu. Good. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay ya. Dia. Okay guys, kita akan rasa sambal bilis garing biasa dia. Okay guys. Nice. Nado. No. Kilo. Wih, betul sedap. Nice. Mm-hmm. Sambal bilis. Tu buat yang dah. Serius sedap, pintar. Sama ni ya? Bo? Dan tak jumpa ni. Okey, buat dah. No. Guys, kau memang patut cuba guys. Sambal bilis garing ni memang wish, memang padu lah. Memang padu lah. Okay. Jadi kau kena try. Kau tak try ni melodi. Okay. Ini berat. Stop dulu ni. Sambal bilis garing. Lagi sedap. Kalau makan dengan Maggi goreng. Okay. Apatah lagi kalau makan dengan nasi. Lagi sedap. Tolong. Lagi nak habis tu. Okay guys,
Bukan setakat Maggi je boleh makan dengan sambal ni. Oh, roti pun boleh. Okey, jom. Ha. Kita akan rasa apa? Sambal bilis garing. 3 kali pedas gila. Okey, let's go. Yes. Nice. No. Eh, sama tu. Untuk kopi dulu. Ada tu. Minta alamnya. Ya dah. Okay. Okay, bos. Okay. Takut lah. 3 kali play dulu. Udahlah, sering dia main makan Maggi kita gini. Okay. Itu Maggi tu lain. Okay. Okay. Suka terasa bagian mana? Dah. Tak sampai. Okay guys, akan rasa sambal bilis garing ni dengan nasi pula. Okay? Banyak sangat tu. Banyak satu sumbu je. Okay. Makan yang kicap guys. Aku makan eh. Okay guys, we try rasa makan dengan nasi. Betul lah, dia lupa tak ada gula. Ni apa tu? Ini pedas eh? Dua, tiga ni. Sudah. Aku lupa juga, saya pasang yang sos. Ini sudah guys, ini sudah. Kau pakai try ya. Sekali datang tentang hujung. Bergabung, kan hari. Cuba gabungan. Gua dulu. Ha. Okey. Yes. Hmm.
Ang gabong dito, guys. Iba, guys. Iba. Ang laki po. Ang laki po. Bilis, guys. Pakit ko ba? Ayun, pakit ko ba? Budak-budak boleh makan ni, ha? Sebab dia tak pedas, ha? Tapi cuma yang ni lah. Dia jadi pedas gila ni. Dia mula tak pedas. Lepas tu bila tunggu lama sikit kan. Oh. Bawa pedas. Ni produk mesti, eh? Saya takut, saya juga. Okay, guys. Kau patut beli, guys. Patut beli. Patut try. Memang patut. Sebab apa? Sebab sedap. Terbaik. Terbaik. Mantap. Sedap. Apa tu? Padu. Baik. Okay. Kalau kau nak tahu harga dia apa? Tengok kau. Okay. Dan kalau kau nak order sini juga lah. Sini lah. Okay. Okay. Sampai sini sajalah video kita pada hari ini. Jadi jangan lupa like, share dan subscribe channel Angah Bomo Official. Okay. Assalamualaikum. Goodbye. Bye.